Sekarang ini tuan-tuan, niat, tujuan, hasrat mereka yang paling besar ialah pastikan Sanusi pakai gari, pakai baju oren. Tuan-tuan sekalian, saya sumpah akan ada kebangkitan lebih besar daripada ini pada seluruh negara. Kerana saya akan bongkarkan semua kerja jahat ini jika mereka berani pakaikan saya baju oren. Buka mulut je bohong. Buka mulut je bohong. Pudin pula buka mulut fitnah. Buka mulut fitnah. Tuan-tuan sekalian, tak ingat mati ke daripada ni? Bukan muda lagi. Perdana Menteri 76. Pudin saya ingat 60 lebih lah. PG muda sikit pada saya. Buka mulut fitnah. Buka mulut fitnah. Hari itu dia pindah saya, salah guna peruntukan Maris 1.6 bilion, tak buat maintenance jalan, buat benda lain. Tuan-tuan sekalian, ini semua kerja pegawai-pegawai kerajaan yang bertungkus lumus nak memperbetulkan akaun kerajaan negeri. Tiba-tiba dihantam sebagai satu penyelewengan, tuan-tuan. Semua pegawai kerajaan negeri, semua pegawai kerajaan persekutuan tahu cerita ni, dan mereka telah melakukan kesilapan mencetuskan perbalahan dengan para pegawai. Mereka akan terap dengan pendekatan ini. Kamu tak faham? Buat bersengap. Masa habis. Dia fitnah saya. Dilantik, dia kata kita lantik dia jadi menteri besar. Bukan nak suruh jadi pencuri. Dia tuduh saya mencuri RII. Tuan-tuan, saya telah kemukakan Elodi. Dalam tempoh seminggu dia tak jawab minta maaf. Kita akan mulakan proses saman. Hang tunggu, Pudin. Dia selalu tanya kita, suruh kita jawab. Malah ni aku nak tanya hang jawab pula. Masa hampa jadi kerajaan 2018-2020, SADA telah mengalami kerugian 36 juta dan mengalami hutang 149 juta. Pasal apa masa tu hang tak siasat? Hang jawab, Sat. 36 juta tu aku bayar. 149 juta pun aku bayar. Awak hantar siasat. Pergi siasat. Dengan hutang 149 campur 36 juta dekat-dekat 180 juta tuan-tuan. Pakatan Harapan punya kerja. Pudin, sila siasat. Soalan nombor 2. Waktu Barisan Nasional memerintah negeri ini, telah dibuat satu perjanjian dengan sebuah syarikat untuk membangunkan Jerai International Park. Perjanjian itu telah dilanggar menyebabkan kerajaan negeri di saman dituntut 50 juta setelah rundingan selama 30 tahun. Ni tahun ni kerajaan negeri diperintah membayar 21 juta. Awak hantar siasat. Zaman BN. Pemimpin BN buat kerja ni. Lah ni BN dengan PS cemulut. Yang kena bayar kita rakyat Kedah yang hidup pada hari ini kena bayar. Yang buat kerja ni Barisan Nasional, tuan-tuan. Pudin, sila siasat. Dah hang rajin sangat, pi siasat. Ada bercamah-camah lagi file dalam pejabat aku, kalau hang nak tahu. Dan tidak pernah sekalipun dalam tempoh 3 tahun ni kita berhasrat, kita berniat untuk melondehkan keburukan sesiapa. Tapi dah hang kurang ajak, aku akan londeh hang tiap-tiap hari. Hampa jangan ingat, hampa jangan ingat, lagi ditekan kami akan berundur. Saya tuan-tuan kena bagi keterangan kat polis tiap-tiap hari. Hari ini 2 kes sampai maghrib. Tiap-tiap hari. Ni ucapan saya ni diteliti oleh satu pasukan. Tiap-tiap perkataan saya diteliti. Silap report, silap report, silap report.
Pondan, tuan-tuan, darai. Ucapan politik mesti diselesai di medan politik. Datangkan hujah, datangkan ceramah apa, jawab. Tapi tak guna agensi. Salin tiap-tiap patah kataan pi report polis punya pondan. Oi, kalau darai tak payah lawan kami, pi balik. Balik pakai kain batik. Tolong mak basuh pinggan. Weh, pukul 12 lah. Esok depan report kena jawab lagi. Waktu Pakatan Harapan memerintah Kedah. Okey, tapi BN lo, BN lo, BN, BN. Pasal marin Tok Dek ada tanya. Lah, hang jawab Tok Dek. Waktu BN merintah Kedah, ada 13 juta duit MBI dipindah ke akaun ke Kanada. 13 juta. Mana duit tupi pasal apa hang tak siasat? Hang pi tanya aku dua pekerja Cina yang aku tak pernah jumpa, aku tak pernah kenal, aku tak pernah tahu kerana itu urusan syarikat, bukan urusan pejabat MB. Lah ni aku tanya hang, urusan pejabat MB, urusan MBI, mana pi 13 juta tu? Woi, banyak ria, esok kita simpan soalan lagi. Pukul 12 lah. Saya susun elok-elok tiap-tiap ceramah, saya akan bagi soalan untuk mereka jawab. InsyaAllah. Saya ucap terima kasih kepada semua. Selamat berjuang kepada rakan-rakan yang pilih menjadi calon. Saya ucap tahniah. Ayuh kita bersama-sama untuk bangunkan negeri ini. Untuk jadikan negeri Kedah, negeri orang miskin boleh berteduh, negeri orang kaya berbakti. Kita akan bangkit selepas PRN ini sebagai the greater Kedah. InsyaAllah. Sekarang ini tuan-tuan, niat, tujuan, hasrat mereka yang paling besar ialah pastikan Sanusi pakai gari, pakai baju oren. Tuan-tuan sekalian, saya sumpah akan ada kebangkitan lebih besar daripada ini pada seluruh negara. Kerana saya akan bongkarkan semua kerja jahat ini jika mereka berani pakaikan saya baju oren.